Ekonomi umumnya melibatkan pengeluaran barangan dan khidmat yang diperlukan oleh rakyat dan masyarakat. Dan perniagaan pula lebih tertumpu kepada perdagangan dan jual-beli. Di dalam program biografi inspirasi ini, akan memfokuskan kejayaan seorang pengusaha belia yang telah berjaya menceburi bidang perniagaan dan boleh dijadikan sebagai ikon belia yang berwawasan serta mempunyai semangat yang tinggi, kuat dan berdisiplin kepada para belia yang ingin menceburi bidang perniagaan. Di dalam program ini juga akan menyentuh dan mengisahkan perjalanan, pengalaman serta liku-liku cabaran yang dihadapi di dalam mengharungi cabaran ketika memulakan perniagaan. Haji Syed Muhammad Yassin bin Haji Syed Anayatullah Shah adalah seorang usahawan yang telah berjaya di negara Brunei Darussalam ini. Beliau adalah CEO bagi sebuah syarikat iaitu Battle Pro Marketing and Management Services, MMS. Baru-baru ini, pada bulan Ogos 2017, beliau telah menerima anugerah keusahawan sosial belia di Manila. Ianya adalah satu pencapaian yang memberi lebih semangat bagi meneruskan kejayaan dalam bidang perniagaan ini. Beliau bermula masuk bidang ini pada tahun 2014. In 2014, when I first started, I was all alone. So basically, volunteers, part-timers, ini yang kira membantu to support my business. Of course, my wife dari 2014 all the way until now, have been supporting me every time I need someone untuk membantu, she will always be there. But I'm talking about yang official dalam office, so basically I was all alone. But dari 2014 until 2016 baru dah ku berani mengambil staff. Syed Muhammad Yassin mempunyai sebuah keluarga yang ramai dan hubungan yang sangat rapat di antara satu sama lain. Hubungan mesra ini dapat dilihat semasa ahli keluarga berkumpul dan bersembahyang berjemaah. Beliau adalah anak yang kelima dari 11 orang adik-beradik dan membesar di sebuah kampung Salam Bigar. Syed Muhammad Yassin telah mendirikan rumah tangga bersama Dayang Yuli dan telah dikurniakan seramai 3 orang cahaya mata. Jadi bapa dulu kira muruh kasar, kerja. So, bunda sanang lah hidup kami dulu. Ini orang bapa juga jangan dari keluarga sanang lah. Bapa pun kira keluarga susah juga. We actually, we can consider macamnya orang bersusah payah lah dulu tu, especially babu sama bapa dulu juga tu lah. And then kami ni kira yang orang menuai hasilnya lah sejalan, alhamdulillah lah. Tidak hairanlah dengan semangat dan sikap yang ada di dalam jiwa bapa beliau, ianya telah mendapat inspirasi kepada Syed untuk menjadi seorang yang lebih berjaya dan berwawasan. 2011 itu ia start sudah on dia punya bisnes sendiri, Battle Pro. So ia buat event lah. Okay, kan saya tani ia suka bah macam event, buat event keagamaan. Macam dari sekolah kan dulu masa di UBD ia buat nasyid apa macam tu kan, macam involved in nasyid. Sekolah menengah pun involved in nasyid apa. Jadi di sana masa ia ada ni yang the first ia punya ada yang buat event Carnival Cinta Rasul ia buat, and then satu atut ini tu penuh dengan ia punya event atau penuh dengan anulah macam Islamic punya event ah, macam ada pertandingan nasyid, ada tulisan jawi, ada apa ni tulis belajar tulisan khat. So ia ni basically semua ia punya event bila event Battle Pro ni which is by Said Yassin ni, ia ada orang berjual-jual. Tapi at the same time, there's event in that. Macam ada aktiviti di dalamnya. Syarikat beliau mempunyai beberapa projek seperti Festival Hari Belia, Carnival Kembara Islam dan Bazar Ramadan. Carnival ini mengumpulkan semua belia yang mempunyai latar belakang yang berbeza tetapi mempunyai minat yang sama, iaitu sebagai platform menjana pendapatan yang halal
selain menawarkan pelbagai produk perniagaan seperti makanan, tekstil dan perhiasan dengan harga yang sangat berpatutan. Selain itu juga, syarikat beliau telah mengundang artis-artis popular bagi memeriahkan lagi pesta karnival yang dianjurkan. Salah satu pelanggan perniagaan beliau yang sering menyertai projek yang dianjurkan oleh syarikat beliau adalah Enrich Tutorial. Tuan Syaitan ini, ia adalah seorang belia yang berwawasan. Jadi bila ia punya pemikiran itu sangat bernas dan very modern, very up to date. Jadi beliau ini, ia suka mendengar ketani punya kritikan-kritikan membina ni. Pasal ketani kan macam, bila ketani bagi feedback, itu bukan berarti ketani mengomplain. Kadang-kadang feedback ini ketani berguna sebenarnya, in order to improve ourselves. Jadi dalam pada itu kan, bila kami carry on bagi feedback, bagi feedback, bagi feedback, lama-lama kami lihat event yang diusahakan oleh Tuan Syed ini, Battle Pro ini, semakin wow. Ia, Tuan Syed ada memberikan add value kepada not only yang orang yang datang ke Kelantan Lebaran ataupun mana-mana event Tuan Syed, tapi ia memberi value juga kepada kami, vendor as a vendor. I think Tuan Syed ini orangnya as a businessman, he's someone yang in the karet ilmu punya orang. So pasal especially I think being an organizer buthane, because I've also been macam to participate in few other anula events, and why I kept on going to the atau Tuan Syed was because ia ada certain added value tu, and you know apa ia punya mission behind kenapa ia buat the events untuk tolong all the companies in Brunei, untuk tolong everyone under the same roof. Beta Pro juga mempunyai cabang perniagaan yang lain, iaitu akumenang.com. Akumenang.com ini menawarkan beberapa hadiah yang menarik seperti sebuah kereta yang baru bagi pelanggan yang bertuah yang membeli barang-barang produk yang dijual di karnival yang dianjurkan. Ketika menjalani pengajian di Universiti Brunei Darussalam, beliau sangat aktif menyertai pelbagai aktiviti dan persatuan. Beliau pernah menjadi ketua Lafaz Ikrar pada Hari Kebangsaan dan Hari Belia. Penyertaan ini menunjukkan beliau adalah seorang pemimpin yang berwawasan dan berjiwa patriotik. Beliau juga menyertai beberapa program dan kursus bagi memantapkan lagi pengurusan perniagaan beliau seperti klinik keusahawanan dari Dr. Azizan Osman. Menurut Profesor Madya Dr. Ampuan Ibrahim, salah seorang mentor beliau dari Universiti Brunei Darussalam, menyatakan bahawa Syed Muhammad Yassin adalah seorang belia yang sangat berbakat dan mempunyai potensi yang besar untuk berjaya sebagai seorang ahli perniagaan. Bakatnya ada, kepimpinan itu ada. Contohnya, dia di antara banyak yang terpilih jadi wakil pelajar itu, dia nanti jadi apa? Jadi WDP. Nanti WDP ini memerlukan sumbangan daripada ahli mimbasan ini. Ya. Dan suku mimbasan ini menyokong, bukan dia besarkan dengan pemimpin kawan-kawan ini. Sebabnya dari bukit lain-lain. Dari PAS, dari petani. Jadi kalau sudah bertamu diorang, diorang memilih satu pemimpin yang bagi mereka boleh diharaplah. Jadi dia terpilih, ya, menunjukkan bahwa dia mempunyai bakat pemimpinan. Nadia adalah seorang pekerja dan graphic designer di syarikat Battle Pro. Nadia telah bekerja sejak tahun 2016 dan mengatakan pengalamannya. He's one of my best mentor lah in my life lah, selain my dad lah. Ya banyak mengajar itu ini, walaupun he still consider young, and then ya banyak mengajar everything. Ya mengajar business, ya mengajar apa yang mau yang dia mau macam dia pernah hantar kami untuk seminar, untuk mempelajari apa yang dia pernah ajar. Dia consider the karet ilmu. Azila ialah seorang pekerja baru di iReady. Menurut Azila, beliau banyak mengambil pengalaman di syarikat Battle Pro dan sekarang bekerja sepenuhnya sebagai admin assistant. Ya, adalah for me, he's a mentor for me lah.
asal dia punya background education in education, but dia punya mindset is business. And then dia at the same time dia educate kami dari zero to orang yang berguna lah. Setiap beliau mempunyai potensi meningkatkan diri sendiri untuk lebih terus berjaya dengan bimbingan dan dorongan yang didapati dalam setiap individu. Penghijrahan bapa beliau telah memberi semangat kepada beliau untuk terus lebih berjaya dan berhijrah ke masa depan yang lebih baik. Tuan saya sendiri ni, for me is someone yang very charismatic yang macam mana? Ia ni influential lah orangnya, sebab whatever he do, ia ada penyakit IVM. Maksudnya penyakit IVM ni dia mau. Lagi dia dapat selagi itu dia mau. What I really like about how Chad is treating us already, his heart's in the right place. Him to me is what I can say is an all-in-one boss lah. It's not just aku punya mentor, but he's also my katakan kawan lah juga. Tidak heranlah Syed Muhammad Yassin seorang belia yang sentiasa memperbaiki diri dan orang yang di sekelilingnya, belia yang disukai ramai, belia sebagai contoh yang baik, belia yang berinspirasi bagi menuju wawasan 2035. Thank you.